Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 21 Ogos bersama saya Wan Kamarudin Ibrahim dan juru bahasa syarat Azlina Muhammad Isa. Kita lihat dulu tajuk utama malam ini. Sepuluh pakar penerbangan Amerika Syarikat bantu siasatan nahas pesawat. Juga Datuk Seri Amiruddin Kekal, Menteri Besar Selangor, 10 pakar penerbangan dari Amerika Syarikat tiba di lokasi Nahas pagi tadi bagi menjalankan siasatan berhubung punca Nahas pesawat Beechcraft yang terempas di Elmina 17 Ogos lepas. Dan mereka dijangkakan berada di Malaysia selama 7 hingga 10 hari dengan siasatan turut melibatkan 8 pegawai penyiasat Biro Siasatan Kemalangan Udara BSKU. Tinjauan kru berita Al-Hijrah di lokasi Nahas mendapati proses pengumpulan bangkai pesawat Nahas masih diteruskan hari ini. Turut serta dua wakil syarikat pengurusan insurans dari Singapura yang terlibat dalam proses pengumpulan sisa pesawat bagi membuat penilaian. Ketua Polis Daerah Selangor, Assistant Commissioner Muhammad Iqbal Ibrahim serta Pegawai Penyiasat BSKU, Colonel Muhammad Abdullah sempat meninjau lokasi berkenaan. Jelas Muhammad Iqbal, proses pembersihan dijangka siap Sepenuhnya hari ini, namun pihak polis akan mengawal ketat lokasi bagi mengelak sebarang aktiviti atau kehadiran pihak tidak berkenaan di tapak kejadian. Bagaimanapun kerja-kerja membawa keluar bangkai pesawat telah dimulakan petang tadi dan turut kelihatan sebuah lori yang digunakan untuk mengangkut sisa dan bangkai pesawat ke hangar di lapangan terbang Sultan Abdul Aziz Shah, Subang untuk siasatan lanjut. Nahas pesawat Beechcraft model 390 Premier One yang mengorbankan kesemua kru dan penumpang melakar detik hitam dalam sejarah penerbangan negara. Ia mengulangi tragedi sama di Elmina pada tahun 1977 melibatkan pesawat Japan Airlines yang meragut 34 nyawa. Susulan Nahas 17 Ogos lepas, siasatan tragedi telah dijalankan pasukan Biro Siasatan Kemalangan Udara BSKU sejak hari pertama kejadian. Dengan laporan awal, perlu disiapkan dalam tempoh 30 hari. Siasatan akan tertumpu kepada punca kemalangan dan bukan bertujuan untuk membuktikan kesalahan atau liability. Sebelum ini, Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein mengesahkan bahawa pesawat malang itu tidak memiliki perakam data penerbangan dan hanya mempunyai satu komponen kotak iaitu rakaman suara kokpit. Dalam perkembangan terbaru, Menteri Pengangkutan Anthony Locke berkata rakam suara kokpit telah berjaya dibuka Sabtu lalu walaupun keadaan luarannya rosak teruk. Ketika ini, Memory Park itu masih berada di Singapura bersama pasukan BSKU dan TSIB dan fokus utama ketika ini adalah untuk cuba mendapatkan data rakaman kokpit pesawat untuk tempoh 30 minit sebelum pesawat itu terempas. Sementara itu, Ketua Polis Selangor, Datuk Husin Omar Han mengesahkan bahawa pihaknya telah merakam beberapa pemilik kamera papan pemuka atau dashcam untuk membantu siasatan. Susulan tragedi yang menimpa pesawat Beechcraft Model 390 Premier One, Kementerian Pengangkutan telah mengarahkan pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia, CAAM menjalankan siasatan terhadap semua pesawat Beechcraft Model 390 Premier One yang digunakan di Malaysia. Pesawat membuat berkenaan mempunyai kelajuan maksimum hingga 840 km sejam dan direka untuk membawa enam penumpang dan satu kru penerbangan pada satu-satu masa dengan jarak penerbangan maksimum sekitar 2,500 km. Pesawat ringan enjin berkembar yang dibuat oleh pengeluar Amerika Syarikat Hawker Beechcraft Corporation itu boleh mencapai altitude maksimum sehingga 41,000 kaki dengan berat pendaratan maksimum 11,600 pound atau 5,262 kilogram. Tiga nelayan termasuk dua beranak yang dilaporkan hilang ketika memukat ikan ditemui selamat di pantai Belawan Takbai, Thailand. Ketika mengesahkan penemuan tersebut sekitar jam 2.32 petang tadi, Agensi Penguatkuasaan Maritime Malaysia, APMM berkata perahu sekunci yang dinaiki mangsa dipercayai kehabisan minyak dan hanyut kira-kira 10 km dari sempadan perairan negara. Mangsa Rohaimi Ahmad, 47 tahun dan anaknya Nik Muhammad Syafiq Rullah, 21 tahun dan rakan anaknya Muhammad Amir Zulfikar Cewil, 29 tahun juga dalam keadaan selamat tanpa sebarang kecederaan. Penemuan itu diperoleh hasil maklumat nelayan daerah Tumpat yang menghubungi pihak Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM dan seterusnya memaklumkan kepada pihak Maritim Malaysia sebelum ini media melaporkan tiga nelayan dilaporkan hilang selepas keluar menangkap ikan di perairan kemasin Baco awal pagi semalam Terdahulu isteri mangsa Nik Suliana Bikri Kama berkata kebiasaannya suami serta anaknya itu akan mendaratkan ikan di jeti Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM Kuala Kemasin pada jam 3 atau 4 petang. Namun katanya semalam sehingga jam 6 petang bot yang dinaiki mereka tidak tiba di jeti. Nama dia sok motor ke laut lah. sebelum ni okey je tak ada gapo pun tak ada masalah gapo pun cuma hari hak baru ni yang tu orang jadi ada tak balik sampai hari ni dia turun hari satu malam Ahad ah ketiga tiga pagi tiga Ah, sama lah, ya, tiga orang tu kira satu buk. Keadaan perahu mangsa juga dilaporkan rosak dan akan ditunda polis Marin Thailand sebelum disambung tunda maritim Malaysia. Pengurusi Pakatan Harapan PH Selangor Datuk Seri Amiruddin Syari secara rasmi dilantik sebagai Menteri Besar Negeri itu bagi penggal kedua. Dan beliau mengangkat sumpah jawatan di hadapan Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah di Balai Runsri Istana Alam Shah kira-kira pukul 11.23 pagi tadi. Turut berangkat pada istiadat angkat sumpah jawatan dan ikrar aku janji serta pengurniaan surat cara pelantikan Menteri Besar Selangor itu ialah Tengku Permaisuri Selangor, Tengku Permaisuri Nur Ashikin dan Raja Muda Selangor Tengku Amir Shah. Pelantikan Datuk Sri Amiruddin itu susulan kemenangan gabungan PH dan Barisan Nasional BN memenangi 34 daripada 56 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN pada pilihan raya negeri PRN pada 12 Ogos lalu. Sambil memegang lembing sembuana, Datuk Sri Amiruddin yang merupakan Menteri Besar Selangor ke-16 melafazkan 10 ikrar aku janji sebagai Menteri Besar. Pada PRN lepas, Amiruddin mempertahankan kerusi Dun Sungai Tua selama empat penggal berturut-turut sejak bertanding di kawasan itu pada 2008. Beliau menang dengan majoriti 5,185 undi dengan memperoleh 19,678 undi menewaskan calon PN Muhammad Hanif Jamaluddin dan calon bebas Suman Gopal, Naib Presiden PKR itu mengangkat sumpah pertama kali sebagai menteri besar Selangor pada 19 Jun 2018. Turut mengangkat sumpah petang tadi, 10 ahli majlis mesyuarat kerajaan Esko Negeri Selangor bagi penggal ke-15 yang berlangsung di Istana Alam Shah. Barisan Esko itu menampilkan tujuh muka baharu dengan seorang wakil dari Barisan Nasional manakala tiga lagi adun dilantik semula. Tujuh Esko baharu itu adalah bekas speaker Don yang juga adun skincan Eng Sulim, adun Sungai Air Tawar Datuk Rizam Ismail, adun Kota Anggrek Muhammad Najuan Halimi dan adun Bandar Utama ...Jabaliah Jamaluddin. Selain itu, turut dilantik adun Banting V. Paparaidu... ...adun Seri Setia Dr. Mohd Fahmi Ngah... ...dan adun Taman Templer Anfal Sari. Tiga esko yang dilantik kembali adalah... ...adun Kinrara Eng Zihan... ...adun Pandan Indah Izham Hashim... ...dan adun Tanjung Sepat Burhan Amansyah. Satuan Pegawai Syariah Malaysia, PPSM... ...dan Satuan Peguam Syariah Malaysia, PGSM menyifatkan dakwaan seorang YouTuber berhubung salah laku tidak bermoral membabitkan peguam dan hakim syariah tidak berasas. Memandangkan ia tidak disokong sebarang bukti kukuh, dakwaan kononnya individu terbabit bertukar isteri ketika berkonvoy bersifat menghina dan mengaibkan institusi perundangan dan kehakiman syariah Malaysia yang kita risaukan jika ia luasa dan juga diteruskan ataupun di di repost-repost lagi video diviralkan diviralkan lagi tanpa ada sebarang bukti dan jika ada sebarang bukti memang sungguhnya kita pun boleh kita sendiri boleh ambil tindakan jika bukti itu memang memang menjurus kepada perlakuan yang didakwa itu tetapi dengan tuduhan yang sembrono gitu, saya rasa itu tidak adil bagi profesion kami Terdahulu PPSM dan PGSM membuat laporan polis di Ibu Pejabat Polis Daerah Putrajaya petang tadi. PPSM dan PGSM menyeru pihak keselamatan termasuk suruhan jaya komunikasi dan multimedia MCMC mengambil tindakan undang-undang ke atas pemilik akaun YouTube dan YouTube berkenaan berdasarkan kanun kesiksaan. PPSM dan bersama dengan PGSM pada hari ini bertekad untuk terus memelihara nama baik dan integriti institusi perundangan dan kehakiman syariah daripada sebarang anasir jahat yang berniat mencemarkan imej dan identiti pegawai syariah termasuklah hakim syariah dan juga peguam syariah di negara ini. Video berdurasi 10 minit 23 saat bertajuk Peguam Hakim Syariah Raid Motor Tukar-Tukar Isteri dilaporkan tular di media sosial sejak semalam. Bekalan air terhad 200 penduduk Felda Pancing terjejas. Kekurangan bekalan air sejak setahun lalu di Felda Pancing Utara, Kuantan, menjejaskan kehidupan serta aktiviti kira-kira 200 penduduk di kawasan berkenaan. Dan mengakui tertekan dengan situasi itu, penduduk mendakwa bekalan air hanya boleh diperoleh pada tengah malam hingga 3 pagi. Sekaligus menyebabkan aktiviti di waktu siang amat terbatas. Lebih menyedihkan, surau As-Sajidin di Felda ini sunyi sepi tanpa solat jemaah berikutan gangguan bekalan air yang masih berlarutan. Bilik air kita, kita tak ada kolah surau ni. Sekarang bila tak ada air, mana surau ni tak fungsi. Sebab orang akan pandu pada kita punya azan. Bila tak ada azan, orang cuma fikir dua, tak ada air atau tak ada api. Sementara itu, mariah Muhammad, 67 tahun yang menghidap penyakit saraf hanya mengharapkan suami dan anak-anak untuk menyimpan air. Lebih terkilan, masalah itu membantutkan harapan keluarga untuk berkumpul ketika musim cuti sekolah atau hari raya. Ini tengok ni, air raya, agak raya, raya, tak ada berair. Ha, ah, tu? Tutup itu, apa? Takut orang hari kan nak basuh air, nak basuh benda kan? Lah. Susah. Oh dah lah. Oh, Mereka tak apa sehat ni Oh. oh gitu. Minta-minta lepas pada ni. Clear lah tu ya. Oh. Ha. Turut terjejas Hayati Baharum, 52 tahun, yang terpaksa menghentikan perniagaan nurserynya memandangkan operasinya amat bergantung kepada bekalan air yang banyak. Akak nak air lah. Macam dulu-dulu kan. Tiasa ada air. Ha, jadi kalau tak ada air, jadi akak uh, susah dulu akak ada nursery kan. Ha, apa tu akak dah... nursery pokok? Ha, pokok, pokok. Jadi ya pokok-pokok banyak. Jadi kalau tak siram kan, kadang ada pokok mati apa semua sekarang akak dah tak tak buka dah nursery tu. Oh, Sementara itu aduan berhubung masalah itu sudah disampaikan kepada ahli dewan undangan negeri ADUN Pancing Muhammad Tarmizi Yahaya yang turut meninjau situasi itu siang tadi. Muhammad Tarmizi berpendapat isu itu tidak selesai jika pengurusan air Pahang Berhad Paib hanya menghantar lori tangki bagi membekalkan air kepada penduduk. Jadi saya harap sangatlah pihak berkuasa supaya dapat uh, ambil tindakan yang segera. Uh, kalau sekadar hantar tanker air dia tak selesai masalah. Dia ya, masalah uh, sementara sahaja. Uh, dapat buat penyiasat sementara saja. Dia kena selesai masalah kenapa ni penduduk setiap lama uh, tak ada mas tak ada uh, apa-apa penyaliran air yang baik yang ingin menyukarkan kehidupan atau penduduk setiap hari lah. Penduduk berharap masalah itu dapat diselesaikan untuk jangka masa panjang agar mereka dapat menjalani kehidupan yang lebih selesa. Kerajaan berada dalam landasan yang tepat dalam mengurangkan kebergantungan import makanan, terutamanya beras menerusi inovasi yang dihasilkan pelbagai agensi pertanian ketika ini. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Dato Sri Muhammad Sabu berkata jika inisiatif Smart Sawah berskala besar Smart SBB Mini Skincan dilaksanakan dengan betul mengikut rancangan pengairannya, penghasilan beras dapat ditingkatkan malah negara lebih bersedia untuk berdepan kemungkinan sekatan import beras dari negara luar. Kita juga akan berusaha lah supaya India dan Vietnam janganlah buat keputusan mengejut untuk uh, menyekat ekspor beras mereka. Tapi kalau mereka tak cukup di negara mereka, itu hak mereka. Jadi kita kena buat persediaan. Ketika ini, Malaysia mengimport beras sebanyak 35% dari negara luar dan Malaysia memerlukan satu tindakan bersepadu dalam meningkatkan hasil padi memandangkan harga beras yang diimport dari Thailand semakin mahal. Selain itu, bagi mengelak berlakunya tumpahan padi setiap kali kerja pengambilan padi dijalankan, pihaknya sudah mengarahkan agar mesin padi yang digunakan ditukar kepada lebih kecil dan ringan. Hari ini, saya sendiri melihat di bawah itu, saya dah lihat tumpahannya amat kurang. Dan kalau tumpah kurang, kita boleh selamat dah. Satu peratus, dua peratus mesti ada. Tapi kita jimat di situ, sudah lapan peratus. Daripada hasil padi yang kita tunggu seratus, lima hari. Dan kita nampak ini kejayaan, kita harap sebelum berskala besar yang yang apa diwar-warkan pengairan baru Mada yang hampir 4 bilion itu lima musim untuk dua tahun kita usahakan dulu. Beliau berkata demikian kepada media selepas melancarkan program Santai Agro Madani penuaian padi projek Smart SBB Mini Skincan Mada di Kampung Lat 1000 Simpang 4. Terdahulu Muhammad Sabu meninjau keadaan padi yang sebelum ini dituai menerusi projek Smart SBB Mini Skincan Mada pada kunjungan pertamanya pada Mei lalu. Aktiviti penipuan atau scam dengan mempergunakan kesucian Islam sehingga menyebabkan kerugian jutaan ringgit masih aktif dan terus berleluasa. Dan antara modus operandi yang popular ketika ini ialah kutipan derma, wakaf dan pakej umrah dengan menyalahguna gambar personality dan alim ulama. Dan menyedari situasi ini, Ketua Pengarah Jabatan Kehakiman Syariah, Dato' Muhammad Amran Mat Zain memohon Jabatan Agama Islam negeri-negeri memainkan peranan lebih proaktif dalam membendung ancaman scammer islamik. Kita mohon kerjasama dan kebenaran kalau apa tiada halangan untuk kita masukkan dalam teks-teks khutbah sebagai contoh dan juga dalam kuliah-kuliah secara berkala di di surau-surau atau masjid supaya perkara, perkara peringatan ini dapat di disampaikan secara berkala dan menjadi satu ingatan dan peringatan berterusan pada masyarakat kita Beliau berkata demikian selepas merasmikan seminar skema wadah atau padah anjuran Jabatan Pendakwaan Syariah Terengganu di Kuala Terengganu hari ini. Muhammad Amran berkata pihak berkuasa agama Islam negeri-negeri juga disaran menjalin kerjasama dengan agensi berkaitan seperti Polis Diraja Malaysia, Suruhanjaya Komunikasi Multimedia Malaysia dan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya bagi membantras penipuan online. Hospital Pusrawis Negeri Melaka sejarah baru dengan penampilan makmal kateterisasi atau cath lab yang dilengkapi peralatan berteknologi tinggi iaitu mesin angiogram Azurion 5C20 dan mesin pertama di Lembah Kelang yang bernilai 4.9 juta ringgit itu khusus untuk rawatan pesakit jantung dan mampu menjalankan prosedur dengan cara yang paling mudah dan berkesan. Pengerusinya Tan Sri Syed Zainal Abidin Syed Mohamed berkata, penggunaan teknologi itu antara pencapaian terbaru Hospital Pusrawi selepas pelbagai pembaharuan dan naik taraf peralatan perubatan dibuat sejak dua tahun lepas yang menelan kos sebanyak RM22 juta. Ringgit. Ini adalah satu hasrat kepada Hospital Pusrawi lah untuk menambah baikkan dalam segi infrastruktur dan juga peralatan yang ada supaya kita membeli rawatan lebih profesional dan tinggi kepada pesakit dan juga menaikkan taraf hospital sendirilah supaya kita boleh berdaya saing kalau dibanding dengan hospital-hospital pakar yang lain perbelanjaan lebih kurang 4.9 juta ringgit dan di mana-mana boleh pakar kita ini adalah salah satu mesin yang you know, terkini dan the only machine in Malaysia today I think what we want to do is we want to be able to provide better treatment in cardiovascular treatment ah uh, dulunya mungkin kita tidak ada total integrated machine ah uh, uh, untuk buat rawatan uh, dengan adanya mesin baru ini kita berboleh mendata yang lebih profesional dan membuat prosedur yang lebih kritikal selain inisiatif terbaru itu Hospital Pusrawi bakal mengembangkan perkhidmatan klinikal seperti pusat kanser dan NICU yang akan memulakan operasi tahun depan pada majlis perasmian Cath Lab ini, Hospital Pusrawi turut memetrai memorandum perjanjian bersama hal ehwal akademik kedutaan Libya bertujuan memberikan perkhidmatan rawatan kesihatan kepada hampir 12,000 pelajar Libya serta tanggungan yang menuntut di Malaysia. Antara rawatan yang disediakan adalah bersalin, rawatan pesakit dalam dan pemeriksaan kesihatan tahunan terdahulu Majlis Perasmian Catholic Pusrawi Islamic Future Wall Garden Balcony dan pemeteraian MOA antara Hospital Pusrawi dan Hal Ehwal Akademik Kedutaan Libya diadakan di hospital berkenaan di Ibu Negara. Kawal komputer guna minda. Krisis di Syria sekurang-kurangnya 8 tentera Hayat Tahrir Al-Sham HTS terkorban dalam serangan udara tentera Rusia di Idlib, barat laut negara itu. Menurut Ketua Badan Pemerhati Hak Asasi Manusia Syria, Rami Abdul Rahman, serangan awal pagi Isnin itu mensasarkan kubu tentera anti-kerajaan Bashar Assad berkenaan di pinggir bandar Idlib. Badan pemerhati itu juga memaklumkan kawasan sasaran terletak berhampiran pusat rekreasi popular. Kelihatan ambulans dikejarkan ke lokasi serangan. Badan pemerhati Britain itu turut melaporkan beberapa individu cedera dan berada dalam keadaan kritikal. HTS menguasai sebahagian kawasan di Idlib, Latakia, Hama dan Aleppo. Rejim Zionis menutup semua pintu masuk di Hebron, selatan Tebing Barat termasuk beberapa bandar dan perkampungan dan ia susulan kejadian tembakan yang mengorbankan seorang pendatang Yahudi di kawasan itu. Menurut laporan agensi berita Wafa, insiden tembakan berlaku di penempatan haram Yahudi Kiryat Arba di mana tembakan dilepaskan ke arah sebuah kereta yang dinaiki penceroboh Yahudi. Susulan itu, jentera pertahanan Israel mula memasuki Hebron dan menutup kawasan itu sekaligus mengakibatkan kesesakan luar biasa. Kerajaan Palestin mengutuk tindakan Zionis itu yang dilihat sebagai hukuman secara kolektif seperti yang sering berlaku sebelum ini, tentera Zionis bertindak menceroboh kediaman rakyat Palestin atas alasan memburu suspek. Kebakaran hutan di barat Kanada semakin buruk dan bencana itu kini mengancam kawasan pelancongan popular Okanagan Valley. Api semakin marak dan suka dikawal apabila dua kawasan kebakaran mula bertembung dan setakat ini lebih 30,000 penduduk diarah pindah manakala lebih 36,000 lagi dalam keadaan berjaga-jaga. Menurut pihak berkuasa tempatan, situasi di kawasan yang popular dengan aktiviti pendakian dan bot itu tidak dapat dijangka ramai termasuk pelancong luar juga diarah tidak mendekati kawasan berkenaan. Bandar Kelowna yang berpenduduk 150,000 orang kini diselubungi asap tebal. Penduduk mengadu sukar bernafas. Bayangkan pelancong juga terkandas apabila semua penerbangan dibatalkan. Dalam pada itu, sebuah kawasan komuniti kecil di Enterprise, Barat Laut Kanada hampir musnah sepenuhnya. Rakaman dari udara menunjukkan ratusan kediaman hangus menjadi Kawasan itu antara yang dimasukkan dalam senarai arahan evakuasi yang dikeluarkan Kerajaan Kanada. Sebuah syarikat pemula berpengkalan di New York, Synchron, mencatat sejarah setelah berjaya menerajui teknologi baru yang membolehkan pesakit lumpuh mengawal komputer menggunakan minda. Dan teknologi itu memberi harapan baru kepada pesakit lumpuh untuk berkomunikasi dengan lebih mudah hanya dengan implan kecil bersaiz 8mm di otaknya dan peranti di dada, Rodney Gorham, 63 tahun yang lumpuh seluruh badan akibat penyakit ALS, mampu menggunakan komputer dengan berfikir dan menggerakkan matanya di skrin. Teknologi stand rod ini membolehkannya berkomunikasi dan bermain permainan video dengan kawalan minda. Istrinya, Caroline Goran berkata teknologi ini sedikit sebanyak memberikan kehidupan buat suaminya. Pengamal perubatan Dr. David Petrino pula menyifatkan teknologi stand rod ini amat berguna kerana ia bukan sahaja membolehkan pesakit lumpuh berkomunikasi, malah juga berguna untuk diintegrasikan dengan peranti perubatan lain. Synchron berharap teknologi ini mendapat kelulusan daripada pihak berkuasa kesihatan tahun hadapan sekaligus dapat dikomersialkan. Sekian untuk malam ini saya Wan Kamarudin Nur Ibrahim dan jurubahasa isyarat Azli Nama Muhammad Isa. Satukan rumah dengan ilmu bagi memperkasa Malaysia Madani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga diri semalam.